Masa saya balik ke Malaysia daripada first cycling trip saya tu, saya punya duit memang betul-betul habis, betul-betul dah kering masa tu. Dan bila saya balik dekat Malaysia tu, kurang daripada seminggu, mungkin dalam 3-4 hari lepas tu, saya terus start balik kerja. Saya minta balik kerja dekat tempat lama saya. Masa tu saya mengajar part time dekat 2 tempat, satu college swasta, satu lagi universiti swasta. At the same time saya ada buat freelance job, buat 3D animation punya project semua ni. Saya memang kerja hari-hari untuk kumpul duit banyak-banyak pada masa tu. Dan lepas a few months, saya rasa macam tak kena balik dengan hidup dalam sistem ni, dengan hidup dalam rutin ni. Saya start rasa balik macam dulu sebelum saya start pengembaraan saya yang pertama tu. Dan perasaan saya tu punya kemuncak adalah apabila ada satu malam ni, saya tengah browse YouTube, saya terjumpa ada satu video ni tentang BBC punya dokumentari tentang Great Wall of China. Saya nampak footage dekat tempat-tempat yang saya dah pernah pergi, macam Jiayuguan, dekat Turupan semua ni, dan beberapa tempat dekat wilayah Gansu, wilayah Xinjiang. Bila saya tengok tempat-tempat tu, dia macam mengingatkan saya macam mana perasaan dia masa saya mengayuh dekat Xinjiang, dekat wilayah Gansu semua ni. Saya dapat rasakan balik macam mana perasaan bebas mengembara tu. Masa saya tengok video YouTube tu, masa tu saya tengah take a break daripada buat kerja 3D modeling dengan animation ni. Saya terasa macam benda inilah yang patut saya buat. Benda inilah sebenarnya yang betul-betul kena dengan jiwa saya. Pergi travel, buat dokumentari pasal travelling semua ni. Saya rasa benda itu yang paling kena dengan saya. Pasal masa tu saya terfikir, berapa lama saya nak buat animation ni. Saya tak nak habiskan sisa-sisa hidup saya pandang every pixel dekat computer screen. Pasal bila kita buat animation ni, dia memang betul-betul kena detail. Tapi saya terfikir, berapa lama saya nak habiskan energi saya untuk buat benda macam ni. Adakah saya akan habiskan sisa-sisa hidup saya ni dengan pandang, dengan concentrate every pixel dekat computer screen ni, yang sebenarnya cumalah LED backlight. Adakah mata saya akan menjadi kabur pada usia yang muda kerana saya banyak sangat pandang computer screen? Dan pada malam yang sama tu jugalah saya susah nak tidur pasal saya cari jalan keluar supaya saya boleh tukar hidup saya daripada cuma hidup dengan pandang every pixel dekat computer screen kepada pandang alam yang sebenar, yang bukan digital. Dan keesokan harinya masa saya tengah lunch break daripada kerja, saya ada borak-borak dengan seorang kawan saya ni. Dia ni pun lecturer juga, dia ajar 2D animation. Saya ceritalah dekat dia idea saya untuk buat travel documentary ni semua, dan macam mana nak buat proposal supaya saya boleh present idea saya ni dekat TV station. Dan 2-3 hari lepas saya tengok YouTube BBC documentary The Great Wall of China tu, saya pun siapkan saya punya proposal tu, dan daripada situlah datangnya idea untuk buat documentary dengan basikal aku menjelajah. Lepas tu saya contact semua TV station, tak ada siapa pun yang jawab kecuali TV Al-Hijrah pada masa tu. Bila saya buat research pasal Europe dekat Google, pada masa itulah saya terjumpa pasal cahaya hijau dekat langit di Arctic. Masa tu saya macam terfikir, ini real ke CGI? Bila saya kaji-kaji balik, barulah saya tahu nama dia adalah Aurora Borealis, dan ini adalah cahaya yang betul-betul real, tapi dia cuma wujud dekat langit dekat Arctic pada musim sejuk. Masa tu saya rasa betul-betul excited. Saya rasa macam wow, ini memang real. Saya memang kena tengok dengan mata saya sendiri. Walaupun sejuk macam mana pun Arctic tu, saya akan redah juga. Dan itulah yang menjadi perancangan saya untuk mengayuh dekat Arctic pada masa tu, untuk buat dokumentari dengan basikal aku menjelajah, mengayuh dekat Arctic. Saya ni bukanlah orang yang pandai bercakap. Saya ni bukanlah orang yang pandai persuade orang. Saya ni bukan orang marketing, bukan orang sales semua ni. Jadi saya ni memang takut nak buat presentation. Tapi nak dipendekkan cerita, lepas saya present idea saya tu dekat TV Al-Hijrah, diorang memang betul-betul suka dengan idea saya tu. Walaupun pada masa tu saya memang tak ada apa-apa footage dalam saya punya first cycling trip tu. Saya cuma ada gambar-gambar, dan saya cuma ada sedikit footage yang saya shoot dekat Tibetan Plateau. Walaupun diorang suka dengan idea saya tu, tapi diorang tak confident dengan saya. Tapi saya rasa memang betul pun, pasal saya rasa memang takkan ada siapa yang akan layan saya bila saya cakap macam
Saya nak kayuh basikal sorang-sorang, saya nak buat dokumentari sorang-sorang, saya nak shoot sorang-sorang, saya akan buat editing dia semua sendiri, saya akan narrate sendiri, music pun saya tak tahu lagi mana saya nak cari. Dan bila orang tanya saya ada tak experience buat apa-apa rancangan TV, saya jawab tak. So pada masa tu memang TV station tu dia suka idea saya, tapi diorang tak confident dengan saya disebabkan tu saya tak ada sign any contract, saya tak ada dapat any down payment. Masa tu saya terfikir saya kena buat projek saya tu pakai duit sendiri semua, dan saya memang tak mampu dari kewangan untuk travel dekat negara-negara Europe especially dekat Nordic countries. Tapi saya betul-betul bernasib baik pasal ada beberapa orang kawan saya daripada sekolah, diorang ni ada connection, so diorang tolong saya, betul-betul tolong saya untuk cari sponsor. So saya pun dapatlah sponsor dalam bentuk fund, saya dapat sponsor basikal semua, dan highlight dia adalah saya dapat berjumpa dengan Perdana Menteri pada ketika tu. Masa tu memang betul-betul last minute, lagi 2 hari sebelum saya patut fly ke Iceland. Dan pada masa tu saya memang agak senang untuk dapatkan sponsor disebabkan saya dah pernah buat saya punya first cycling trip tu, so orang dah mula percaya pada saya. Okay, so dipendekkan cerita, saya pun fly lah ke Iceland. Saya ambil direct flight ke London, dan dekat London saya stuck 9 jam dekat airport London tu disebabkan flight saya ke Iceland tu delay. Lepas tu akhirnya saya pun fly lah daripada London tu ke Iceland, lebih kurang dalam 3 jam flight tu, dan saya sampai dekat Iceland pukul 3 pagi. Gode faktor, välkommen hem. Klockan är 10 minuter i 1. Resenärscirkeln är satt i spänn. Tapi walaupun saya sampai Iceland pukul 3 pagi, dia tak nampak macam malam. Dia nampak macam siang yang mendung. Macam waktu siang yang penuh dengan awan tebal. Still agak terang. Kerana pada masa tu adalah musim panas, dan Iceland ni adalah termasuk dalam benua Arctic. Sedikit daripada Iceland ni dekat bahagian north tu, dia ada touch dengan garisan Arctic. So pada musim panas, Iceland dia memang tak ada malam selama lebih kurang 6 minggu lamanya. So walaupun pada masa tu saya tak cukup tidur, tapi saya rasa betul-betul excited. Ada banyak reason. Pertama adalah saya dapat mengayuh basikal lagi sekali dalam hidup saya. Yang kedua adalah ini adalah kali pertama saya jejakkan kaki saya dekat European punya kontinen. Yang ketiga adalah negara pertama saya dekat Europe adalah Iceland. Saya dekat Arctic dan saya dapat tengok fenomena Midnight Sun. Dan yang keempat, saya tahu dalam trip saya ni saya boleh tengok fenomena Northern Lights ataupun Aurora Borealis. Dan yang kelima, saya dapat buat dokumentari untuk TV dalam saya punya journey berbasikal ni. So saya pun start filming right away daripada saya buka kotak basikal, daripada saya pasang basikal saya tu dekat parking airport tu. Dan dekat parking airport tu jugalah saya start filming diri saya sendiri mengayuh basikal. Saya kayuh basikal away from the camera, lepas tu saya pusing, saya patah balik, ambil balik kamera, saya check balik, tengok shot semua okey ke tak. Dan semua ni adalah serentak first time dalam hidup saya. Baru beberapa meter saya mengayuh keluar daripada Iceland punya international airport dekat Keflavik tu, saya dah mula terpesona dengan dia punya landscape semua ni. Saya nampak banyak asap-asap kecil daripada kawasan-kawasan volcano memang merata-rata. Lepas tu ada banyak batu-batu volcano yang daripada lava yang meletup daripada volcano dekat area tu semua. Color dia macam hitam grey dan benda tu merata. So landscape dia tak nampak macam biasa. Landscape dia nampak macam saya dah dekat planet yang lain. Dan saya start imagine yang saya ni dekat bulan, dekat planet Mars semua tu. Lepas tu sikit-sikit saya ambil gambar, sikit-sikit saya ambil video. Dan saya betul-betul semangat filmkan diri saya masa tu. Saya ambil banyak-banyak footage semua. Saya shoot saya mengayuh pakai GoPro dengan main camera saya pakai masa tu adalah Canon 5D Mark II. Kamera tu cumalah kamera DSLR biasa yang boleh shoot 1080p ataupun Full HD. So masa tengah kayuh tepi jalan tu saya pun pacak lah tripod, saya kayuh away from the camera, lepas tu saya patah balik, check semua shot balik. Masa tu saya mengayuh ke arah rumah kawan saya, nama dia Gumi. Dia ni orang Iceland. Saya jumpa dia dalam couchsurfing. So saya duduk rumah dia satu malam sebelum saya teruskan perjalanan saya pergi ke Reykjavik, iaitu ibu negara Iceland. Okey, sampai situ saja video saya untuk hari ni. Dalam video saya yang akan datang nanti, saya akan share experience saya buat filming for the first time dalam hidup saya. Dan saya juga akan share macam mana saya yang betul-betul tak ada experience buat filming untuk rancangan TV, problem-problem yang saya hadapi
hadapi masa saya first time buat filming dalam hidup saya ni. Dan bagi siapa yang pernah tengok saya punya dokumentari dengan basikal aku menjelajah masa season 1 dulu, masa saya mengayuh dekat Iceland, memang nampak macam perfect. Dalam video yang akan datang ni nanti saya akan ceritakan dia punya behind the scene, memang nampak macam kelakar pun ada, dan macam mana saya betul-betul struggle behind the camera. So kita jumpa dalam video yang seterusnya nanti. Terima kasih.